saya berumur 26 tahun tahun ni dan juga saya merupakan naib juara Dewi Remaja 2014, 2015 dan juga pemeran Dewi Menawan. Yang paling tak boleh lupa sekali masa TAS kena make up. Sejujurnya Syam cakap ni cakap jujur ni, sebelum masuk Dewi Remaja, Syam tak pandai langsung make up. Syamim start tahu Dewi Remaja ni daripada batch Syah Aliyaya lagi. Masa tu, Syamim beli magazine Remaja lebih kecil lagi tau. And then kita beli benda magazine tu, nampak satu kerata tu tulis, nak join Dewi Remaja.